Macam mana kalau kita minum air paip masjid semasa berwuduk? Adakah ia termasuk masuk kegunaan kita atau ia haram diminum tapi hanya untuk berwuduk? Jawabnya, setengah ulama mengatakan haram minum air yang disediakan untuk wuduk. Nampak? Tak boleh. Kita nak ikhtiar, kita keluar, kita ikut pendapat ni. Nampak? Walaupun ada yang mengatakan seorang yang dahaga boleh minum air wuduk kerana tujuan orang sediakan air untuk ibadah, maka orang yang dahaga minumnya, kita beri minum juga, dia anggap sebagai ibadah. Jadi perkara-perkara kecil gini jangan buat berat sangat. Tak? Masa hari raya orang bagi duit raya kepada saya, tapi saya syubhah dengan duit itu. Lepas tu duit itu telah digunakan, adakah boleh saya guna duit saya untuk ganti duit tadi, jumlah yang sama, untuk sedekahkan kepada masjid? Orang beri duit dia, dia belanja, lepas tu dia tak sedap pula duit tu, dia nak ganti balik. Ganti lagu mana, mu pakar dah duit tu. Dia nak sedekah ke masjid? Jawabnya, boleh sedekah duitmu lah. Sebagai mudah-mudahan kalau duit tadi tidak elok, sebagai kafarah kesilapan kita.